Assalamualaikum. Saya dah lama tak buat video macam ni. Kali hari-hari tu saya boleh cerita untuk siri Jenin Junior, iaitu dia ada 5 jodoh. Semua jodoh-jodoh yang berkaitan dengan impian. Impian main salji, impian menyelam, impian apa lagi, kembara, impian KLCC dan juga impian main salji, KLCC, kembara, apa yang saya, ke angkasa. So itu ialah siri Jenin Junior di bawah koleksi Aku Jenin. Hari ini saya memperkenalkan satu lagi koleksi, iaitu koleksi Poli. Dan Poli ada di sini. Ini ialah Poli. So, Soft Toys Poli boleh didapati semasa Pesta Buku Antarabangsa 2018 nanti. Sementara itu, bermula bulan 12, insyaAllah saya akan perkenalkan buku-buku koleksi Poli. Ya, bermula dengan, ingat tak hari tu saya tunjukkan banyak Inktober, siri-siri Inktober. InsyaAllah siri-siri Inktober ini akan dijadikan buku mewarna. Buku mewarna dan juga puzzle. Jadi dia akan ada 2 buku, itu yang pertama. Seterusnya akan ada nanti buku ada interframe, buku-buku cerita Poli. So insyaAllah boleh follow Poli di IG, iaitu di Poli Platypus 123 ataupun di Facebook juga Poli Platypus 123. So sehingga akan datang, like page Poli Platypus 123. Assalamualaikum.